Hikayat Pelanduk Jenaka, Syekh Alam berlawan raksasa. Sungai Tinam merupakan sebuah sungai yang sungguh cantik. Di samping sungainya yang jernih dan indah, di sinilah tempat di mana haiwan mendapatkan ikan. Pada suatu hari, Tuan Syekh Alam di Rimba memberikan pesan kepada semua penghuni hutan supaya lebih berwaspada. Hal ini kerana di dalam firasatnya akan terjadi sesuatu kepada penghuni hutan tersebut. Beliau berpesan, jika terjadi sesuatu kepada mana-mana penghuni hutan, perlulah berjumpa dengannya seminggu sekali dan perlu membawa makanan serta kayu sebagai tanda bersahabat dan memberitahu kepadanya. Pada suatu hari, Sang Kijang bermain-main sehingga ke Sungai Tinam dan takjub melihat keindahan sungai itu. Sang Kijang bergegas memberitahu rakan-rakannya yang lain. Maka Sang Badak, Sang Kerbau, Sang Seladang, Sang Rusa, Sang Kijang, Sang Siamang dan Sang Ungka yang mendengar berita itu segera ke Sungai Tinam untuk menangkap ikan. Setelah sampai, mereka terus menangkap ikan dan mengumpulkan ikan yang ditangkap di sebuah tempat. Mereka ingin menangkap ikan lagi dan Sang Beruang menawarkan diri untuk menjaga ikan-ikan tersebut. Sang Kijang dan memberi amaran tentang raksasa yang ada di tempat itu. Namun, Sang Beruang dengan yakinnya berkata, "Aku akan melawan jika raksasa itu muncul untuk mencuri ikan." Setelah mendengar apa yang dikatakan oleh Beruang, maka mereka berangkat pergi mencari ikan. Tidak lama kemudian, setelah rakan-rakannya yang lain pergi menangkap ikan, meninggalkan Sang Beruang keseorangan, tiba-tiba datanglah raksasa ingin meminta ikan daripada Sang Beruang kerana perutnya lapar. Sang Beruang yang terkejut dengan teguran raksasa itu segera menoleh ke belakang dan melihat raksasa yang sangat buruk dan ganas. Maka berlarilah Sang Beruang dalam ketakutan tanpa melihat kiri dan kanan sehingga badannya luka terkena sesuatu tetapi tidak diendahkannya kerana menyangka raksasa itu menerkamnya. Sambil berlari, Sang Beruang menoleh ke belakang dan melihat raksasa itu tidak bergerak daripada tempatnya. Dengan perlahan, Sang Beruang mendekati raksasa dan melihat habis ikan yang dikumpulkan tadi dimakan oleh raksasa. Raksasa memberitahu Sang Beruang bahawa dia tidak akan memakan Sang Beruang lagi kerana perutnya sudah kenyang dan Sang Beruang perlu mencari ikan lagi untuknya supaya Sang Beruang tidak dimakan oleh raksasa. Setelah raksasa berlalu pergi, Sang Beruang yang melihat ikannya habis dimakan berasa amat marah kepada raksasa. Menjelang petang, Sang Badak dan rakan-rakan rimba yang lain pulang ke tempat Sang Beruang menjaga ikan dengan membawa ikan yang sangat banyak. Melihat ikan yang ditinggalkan untuk dijaga oleh Sang Beruang tadi tiada, maka Sang Badak pun bertanya, "Hai Sang Beruang, kemanakah perginya ikan kita tadi?" Sang Beruang pun menjawab, "Janganlah ditanya banyak-banyak. Aku pun hampir dimakan oleh raksasa jahanam itu tadi." Pada keesokan harinya, menjadi giliran Sang Badak untuk menjaga ikan. Sementara menunggu penghuni rimba yang lain pergi mengambil ikan, Sang Badak pun mula menghidupkan api. Namun begitu, kepulan asap yang keluar dilihat oleh raksasa dan ianya perlahan datang kepada Sang Badak. Kedatangan raksasa telah mengejutkan Sang Badak yang menyebabkan ia lari lintang pukang sehingga habis badannya terluka akibat jatuh dan terlanggar pokok sehingga tumbang. Sang Kera yang melihat Sang Badak sedang melarikan diri seperti orang gila bertanya, "Kenapa dengan badanmu, wahai Sang Badak?" Dengan nada sombong, Sang Badak menjawab, "Aku berlawan dengan raksasa dan aku berjaya mengalahkannya." Namun, segala pembohongan itu telah terbongkar apabila semua penghuni rimba keluar mencari Sang Badak. Dalam perjalanan tersebut, mereka menemukan banyak pokok tumbang yang merupakan jalan Sang Badak melarikan diri. Setelah itu, mereka meneruskan pencarian sehingga menemukan Sang Badak. Seraya itu, Sang Harimau bertanya kepadanya, "Di manakah kesemua ikan itu?" Apabila mendengar jawapan Sang Badak, Sang Harimau lalu menyindirnya. Hal ini menyebabkan Sang Badak tunduk malu dan tidak berkata apa-apa. Kemudian Sang Badak dan Sang Harimau pun muncul bersama kawan dan sahabat yang lain. Lalu, Seladang bertanya kepada Sang Badak, "Mengapa badanmu luka-luka, Sang Badak?" "Badanku dicakar oleh raksasa kerana permintaannya tidak dipenuhi. Maka bergaduhlah kami sehingga menyebabkan aku melarikan diri kerana tidak berdaya hendak melayan permintaannya." Namun, para sahabat berpendapat bahawa kata-kata Badak itu hanya menipu kerana jelas terlihat lukanya itu disebabkan duri dan dahan pokok. Lalu, Seladang bertanya jika ada yang sanggup ditinggalkan sendirian, dia akan mengambil ikan itu. Namun, sahabat rimba sekalian tidak berani dan berangkat pulanglah mereka semua. Ketika dalam perjalanan pulang, mereka berbincang untuk mencari jalan bagi melawan raksasa yang telah menganiaya mereka. Lalu, Sang Seladang bersuara, "Aku ada mendengar kabar angin yang mengatakan terdapat seekor pelanduk jenaka yang terkenal dengan kesyirikannya dan kuat kurnia daripada baginda Ali." Maka seluruh para rimba bersetuju untuk menghadap si pelanduk. Maka menujulah mereka ke tempat Tuan Syekh Alam di Rimba.
Sesampainya mereka di sana, mereka terus memberitahu kepada Tuan Syekh Alam di rimba bahawa maksud kedatangan mereka. Mereka semua telah dianiaya oleh raksasa yang menghuni Sungai Tinam dan berceritakan tentang kisah ikan mereka yang dirampas oleh raksasa. Maka Tuan Alam Rimba berjanji bahawa dia akan melawan raksasa itu atas permintaan isi rimba sekalian. Berikan aku masa dalam 7 hari dari sekarang dan aku akan pergi menangkap raksasa itu. Cukup 7 hari, maka mereka semua bergerak menuju ke raksasa itu bersama-sama. Mereka bergerak dengan Tuan Rimba menaiki seladang putihnya dan berjalan menuju ke Sungai Tinam, tempat raksasa itu. Setelah berapa lama berjalan, akhirnya mereka sampai ke Sungai Tinam dan Tuan Rimba meminta agar disediakan rotan baginya untuk membuat gegelem. Kemudian, segala isi rimba mencari rotan dan setelah mendapatkan rotan, mereka membawakan rotan tersebut kepada Tuan Syekh Alam di rimba. Tuan Syekh Alam di rimba juga mengajak segala isi rimba untuk mengambil ikan di Sungai Tinam. Tiba-tiba, beliau mengarahkan ke semua isi rimba untuk bersembunyi. Selepas mendengar arahan tersebut, segala isi rimba pun bersembunyi dan Tuan Syekh Alam mula menghidupkan api untuk membakar ikan. Asap api itu telah menarik perhatian raksasa, lalu dengan perlahan raksasa menghampiri asap api tersebut. Lalu sang pelanduk bertanya, apakah tujuan kehadiranmu, wahai raksasa? Aku kemari kerana ingin meminta ubat-ubatan dan sedikit ikan yang telah dibakar. Selepas mendengar permintaan raksasa, Tuan Syekh Alam di rimba memberitahu kepada raksasa bahawa sebelum berubat dia tidak boleh makan ikan tersebut. Setelah mendengar apa yang dikatakan, maka raksasa pun bersetuju. Lalu, mereka meneruskan sesi perubatan. Tuan Syekh Alam di rimba mula memasukkan simpai pada siku lutut raksasa secara berkali-kali sehingga raksasa tidak boleh bergerak. Setelah itu, Tuan Syekh Alam di rimba meminta raksasa untuk memutuskan simpai yang telah dimasukkan agar badannya kembali pulih. Namun begitu, cubaan raksasa tidak berjaya walaupun telah menggulingkan badannya ke tanah. Tuan Syekh Alam di rimba kemudiannya mengarahkan raksasa untuk mendiamkan tubuhnya dengan alasan untuk meletakkan ubat di kepala raksasa. Namun begitu, Tuan Syekh Alam di rimba telah mencakar mata raksasa menyebabkan mata raksasa pecah dan raksasa meraung menyebabkan seluruh isi rimba melihat raksasa terkangkang dan sebelah matanya yang pecah. Seluruh isi rimba mula mendapatkan Tuan Syekh Alam di rimba. Sang badak yang sangat marah lalu menendang dan meneraja raksasa dengan binatang-binatang lain. Raksasa pun matilah selepas disepak oleh seluruh isi rimba. Selepas kejadian itu, seluruh isi rimba mula bergembira apabila mereka dapat mengambil ikan di Sungai Tinam semula. Seluruh isi rimba memuji Tuan Syekh Alam di rimba kerana gagah dan perkasa kerana dapat melawan dan menangkap raksasa yang besar panjang itu. Kemudian, seluruh isi rimba diarahkan untuk pulang ke rumah masing-masing. Mereka pulang ke tempat masing-masing dengan rasa gembira dan selamat.